guys. Di KLCC eh. Sebenarnya nak tengok tarian singa eh. Pukul 2 tapi dah limpas. So mungkin dalam pukul 5 ada lagi. So kalau boleh hari ni nak pergi, nak pergi tengok, nak pergi tempat-tempat yang ada tarian singa ya. Ada banyak tempat. Pavilion ada, Midgeli ada, KLCC ada, Sungai Wang ada. So konten hari ini adalah tarian singa. Lion Dance on the first day of Chinese New Year. Malaysia or Bangladesh? But there are many kinds of people from Bangladesh, from everywhere. People are taking advantage for the holidays to come over here together with their friends, family. Alright, so Bangladesh pun ada, Vietnam, Thai. Saudi kat mana? Di mana? Chinese New Year, Tahun Baru Cina di Kuala Lumpur, KLCC KL ya. Pada hari pertama Tahun Baru Cina. Sana rasa diorang ambil gambar. Itulah dia. Suasana di KLCC ya. Oi, ramai betul guys. Ini semua yang tak balik kampung lah. Ini ramai orang asing. Cuti-cuti. No job today. Okay, testing GoPro untuk siang hari ya. Sebab hari itu malam dah test. So nak test di siang hari pula . Saya gunakan resolution 1080p and 65 frame per second . So nanti kita tengok dalam next video dia punya quality . Guys, kita makan sini dulu guys. Kita minum sini dulu guys, Coffee Bean. Ada gula ya. Apa ni? Spaghetti bolognese lah. Ini apa? Thank you.
guys, ini underground lah, subway untuk pergi ke pavilion eh. Dari KLCC ke pavilion. Apa ni? Okay, so jalan kaki je eh, dari KLCC ke pavilion. Nah, sebab pukul 5.30 nanti, pukul 5 nanti ada lion dance eh, pavilion. So ini macam agak jauh juga. Mungkin dalam 20 minit eh. 20 minit. Around that lah. So tengok ramai orang ikut ke jalan subway ni. Ini underground eh. Ni berdiri pokoknya dulu. Ini pokoknya ni jembatan yang kecil. Nah, ini juga jalan menuju ke Korea. Okay. So parking dekat KLCC, jalan kaki ke pavilion. Jambatan ke dari KLCC ke pavilion eh. So jarak dia lebih kurang dalam dalam 15 minit juga lah berjalan. Okay, so jambatan ni selamat eh. Ada CCTV, aircon sama sejuk lah. Itu dia aircon lah. CCTV dia. So jambatan ni memang dia buat khas untuk pejalan kaki eh. So kita dah berjalan lebih kurang dalam 15 minutes eh, jalan kaki dari KLCC ke pavilion. So kita boleh lihat eh, ramai yang guna. Sebab ini kalau tanah lalu jambatan ni boleh juga lalu sini lah untuk shortcut. Tapi dia tak ada bumbung lah, kena jalan atas tanah lah. Daripada nak jalan sana ikut ni lah. Dah lah selesa kan, luas lagi, sejuk. Oh, kau tak rasa oh. Kalau nak jogging pun boleh ikut. Jogging pun boleh eh. Mana kamu? Ha? Alright, hari ini betul-betul dah testing eh, GoPro 11. GoPro Hero Black 11 ni. Nak test lah di siang hari eh. So saya cuma guna resolution 1080. 1080p. Right, kalau nak yang lagi higher dia punya quality resolution, boleh guna 5.3K ya. Tapi masalah dia nanti dia punya video player tu kena tip top lah. Sebab 5.3K kebanyakan video player tak support. 4K pun dia tak support daripada GoPro lah punya video. So kalau guna 1080p dia memang support lah. So sound ni saya guna DJI wireless mic. So video yang sebelum ni tak ada external mic eh. Guna built-in mic
daripada GoPro sendiri ya. First day of Chinese New Year holiday. Tapi masih ramai banyak kereta eh. Saya rasa ni orang luar ni kan yang tak balik kampung. Yang datang sini untuk shopping, untuk orang luar datang sini bercuti. Ha. Rasanya macam tu lah. Jambatan ni boleh juga eh, sebab dia banyak interest. Kita pergi dekat Wisma Kowei. Ini pula pergi Raja Chulan. Terus ke ni lah, Wisma Kowei ke Raja Chulan. Yang pergi monorail tadi lagi. So yang ni ke Pavilion. So kita dah sampai guys. Pavilion lah, diorang cakap pukul 5 nanti ada Lion Dance eh. Alright guys, kita dah sampai Pavilion. Lebih kurang dalam perjalanan dalam 15 to 20 minutes.